All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world, and every melody and rhyme. If they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صلي عليه، يا ربي صلي عليه، يا ربي صلي عليه صلوات. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Zuhud Holiday Sdn Bhd, sebuah syarikat mengendalikan package dalam negeri dan luar negara, khususnya dalam menguruskan package umrah dan package haji. Misi dan matlamat syarikat ialah untuk memberi perkhidmatan yang konsisten dapat membantu rakyat Malaysia dalam menerima pakej percutian di dalam dan di luar negara serta pengurusan tiket dan juga terutamanya pakej haji dan umrah bagi rakyat Malaysia yang beragama Islam, bagi menerima perkhidmatan yang yang selesa dan juga dapat bertepatan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kami amat memerlukan sokongan daripada rakyat Malaysia demi memberi perkhidmatan yang terbaik untuk anda. Dengan moto dan matlamat kami, kepuasan anda adalah matlamat. I am the every rock and tree and every grain of sand that embraced his noble feet or that kissed his blessed hands. Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, grant us the chance to be with him. We pray to you, Allah. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صلي عليه، يا ربي صلي عليه، يا ربي صلي عليه صلوات الله عليه. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي